Tama na tang kita nga Ramadan. Tapi tama tama lah, okay. Tuan-tuan, banyak kita melihat dalam apa-apa perkara ada berapa sudut manusia boleh lihat. Kalau kita nak lihat di sudut emosi, satu hal. Kalau kita nak sihat satu sudut hukum, satu hal. Kalau nak tanya saya di sudut hukum ataupun di sudut pandangan penilaian politik, itu dua perkara yang mungkin kita kena lihat secara serentak. Kalau kita balik, oleh kerana saya mufti, kita tanya hukum dululah, kan? Boleh tak lantik AG bukan Muslim? Ha, tu dululah. Itu soalan dia. Yang duk viral apa semua ni, tak boleh lantik AG bukan Muslim, kan? Nak kata boleh tak boleh ni, tak boleh. Pasal apa tak boleh? Tak boleh lah, dia bukan Muslim. Tak boleh, dia bukan hukum macam tu. Kalau nak kata tak boleh, dia mesti ada satu penghujahan yang teguh menunjukkan tak boleh. Bukan kerana sebab ustaz-ustaz pun kata tak macam tak sah. Ustaz bukan hujah. Hujah ialah Quran dan hadis. Saya kita kena pergi contoh-contoh yang lain. Sekarang dah, kalau AG bukan Muslim tak boleh, menteri keuangan bukan Muslim pun tak boleh, ya? Saya buat contoh yang lain. Saya tanya, satu orang tanya saya baru ni. Bukan saya sokong tak sokong, boleh tak boleh tu dulu. Sekejap lagi kita bincang dia layak ke tak. Boleh tak kita lantik ketua jabatan bukan Muslim? Boleh tak kita lantik guru besar bukan Muslim? Pasal apa boleh? Sekejap lagi dia bukan Muslim, dia menguruskan sekolah dan anak-anak kita. Kalau kita kata boleh, maka yang lain-lain pun nak kena bagi boleh juga. Kena hukum dia mesti standard. Yang seumpama dengannya mesti boleh. Okey. Allah dalam Quran kata la yanhakumullah anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah tak larang kamu daripada orang-orang yang tidak memerangi kamu dalam agama, pada agama kamu. Walam yukhrijukum min diyarikum. Dia, mereka tidak mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Yang Allah larang, Allah kata la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Yang ni Tuhan tak larang untuk kita buat baik kepada orang yang tak perangi kita dalam agama kita dan mengeluarkan kita daripada agama, kampung halaman kita. Innama yanhakumullah anil ladina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Yang Allah larang ialah orang yang memerangi kamu pada agama kamu dan mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Yang ini orang yang cuba menghapuskan kita, dilarang. Kalau ada ciri-ciri ini, tak boleh. Dia ni lantik dia jawatan mana pun, kita tak boleh. Tapi kalau tak ada ciri ini, kita boleh. Universiti, boleh tak kita masuk satu universiti yang bos dia, kepala universiti tu non-Muslim? Boleh tak? Boleh tak? Kita tak lantik dah, tapi bila kita masuk jadi student, kita mengiktiraf dia lah. Artinya ada jawatan-jawatan yang non-Muslim boleh, selagi ia tidak menggugat ajaran agama. Itu syaratnya. Selagi ia tidak menggugat. Dan sistem moden hari ini, dia tak sama dengan kitab-kitab fiqh dahulu. Ini yang saya sebut pada banyak tempat. Kitab fiqh dahulu kata jangan, tak boleh tukar kerajaan. Tak boleh jatuhkan kerajaan. Sebab ia akan menyebabkan berlakunya tumpah darah. Bima yatarattabu alaihi min iraqati dima' wa fasad fil ard. Kerana menjatuhkan kerajaan itu, menumbangkan kerajaan, dia akan menyebabkan berlakunya penumpahan darah dan juga berlakunya kerosakan atas muka bumi. Tapi Malaysia telah buktikan tukar kerajaan tak ada apa dalam satu malam ya. Cuma tunggu keputusan yang lambat keluar sikit. Tak ada orang keluar di jalan, tak perlu buat apa, masing-masing duduk tunggu sambil makan koci, sambil ada bancuh ayam kopi, kena mengantuk, tak keluar-keluar lagi keputusan, pagi esok kerajaan baru.
Tahniah orang Malaysia, hebat. Dan orang Malaysia membuktikan bahawasanya apa yang disebut dalam kitab-kitab ulama' dahulu mungkin tidak relevan untuk realiti Malaysia. Itu mungkin pengalaman mereka, tapi tidak pengalaman baru kita. Sebab tu hukum mesti dilihat dalam konteks yang baru. Kalau di negara lain, apabila orang laporkan ada orang mencuri berbilion-bilion, orang tu tak boleh pergi mana nak jumpa kat orang, dia katok lah, dia pukul kata orang. Di Malaysia, orang-orang yang dibabitkan semua tu, orang boleh duk buat lawak tentang mereka setiap hari. Lawak katol lah, penari lah apa, nothing. Dan orang tu pun boleh pergi pasar malam, pasar Ramadan, selfie lagi, senyum, tak ada apa, okey. Banyak duit kita dia ambil tu, tak ada apa, tak ada masalah. Orang boleh berlakon lagi, orang tuduh pasal bet, orang pun boleh berlakon buat bet palsu dengan nama tu juga. Begitulah hebatnya orang Malaysia. Saya nak cerita realiti, bukan saya nak maksud suasana yang baru, keadaan yang baru mempunyai dimensi yang tersendiri dalam hukum. Apakah AG mempunyai kuasa mutlak dalam menentukan segala-galanya dalam negara? Tidak. Atasnya ada lagi banyak peringkat. Ada lagi yang dipertua agung ataupun majlis raja-raja yang melantiknya. Dan mereka ada kuasa pula untuk memecat dan menghentikannya. So, kalau nak dibabitkan dengan elemen agama, saya tak nampak. Jangan babitkanlah. Kadang-kadang kita ni bila nak berkelahi dengan orang bukan Islam, dia terus orang mari agama. Ha, itu masalah. Tapi kalau kita kata dia ni tak berkelayakan sebab dia ni ada kes-kes yang macam ni dan ada kecenderungan peribadi yang macam ni, kita bangkitkan yang itu. Jangan duk bangkitkan. Nanti orang akan salahkan orang agama. Satu orang bukan Muslim bergaduh dengan bukan Muslim. Kesnya pasal lain, hutang tak bayar ke apa. Kita tengok orang Muslim tumbuk dengan non-Muslim. Hei, jom, jahat-jahat. Macam tu. Pasal apa? Ni Islam, tu bukan Islam. Tak boleh macam tu. Saya sebut. Dalam peristiwa, satu ketika, ada orang Islam, sekelompok orang Islam mencuri. Jadi dia orang tuduh yang mencuri itu Yahudi. Pasal nak elak malu orang Islam. Geng Islam ni tuduh Yahudi mencuri, sebenarnya Yahudi itu tak mencuri. Jadi kes tu bising. Ramai orang Islam kata, "Eh, jangan duk tuduh kita geng-geng orang Islam ni curi, malu ya. Biar kes Yahudi curi." Nabi pun apabila kes tu sampai kepada dia, Nabi macam teragak-agak. Pasal tak orang Islam curi, Yahudi curi. Quran turun, Allah ingatkan Nabi, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Jangan kamu bela orang-orang yang mengkhianati diri mereka sendiri. Tuhan tak suka kepada orang-orang yang khianat lagi melakukan dosa. Bahkan Allah sambung ayat tu, Allah kata, ha antum haula'i tujadilu anhum fil hayati dunya wa man yujadilullah yawmal qiyamah. Sekarang kamu bela mereka dalam kehidupan dunia, siapa akan bela mereka pada hari kiamat kelak? Agama sentiasa adil. Allah kata dalam Quran, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jangan kamu jadikan kebencian kamu pada satu puak menyebabkan kamu tak adil. Adil lebih dekat pada takwa. Saya tak tahu dia macam mana. Tapi kalau nak kata dia layak tak layak, kita nilai di atas prestasi dan latar belakang dia. Kemudian kita buat keputusan. Janganlah kita kata menurut Islam tidak boleh lantik AG. Mainlah keluar fatwa tu. Ada tiga orang ni duk cakap tu. Lepas tu kita tanya pula, selama ni yang you duk ambil dia jadi lawyer tu macam mana? Oh, itu lawyer je. Ya. Yang ni? Yang ni Attorney General. Tu kalau bukan Muslim jadi menteri? Tu menteri ya. Yang ni? Yang ni AG. Apa ni? Kita tak tahu apa perbezaannya. Sebab tu hujah dengan fakta ilmiah.
Dari segi agama, kalau tanya saya, tak ada larangan. Politik begitu luas. Tetapi apa yang kita kena lihat, adakah dia itu memberi kesan negatif atau positif kepada masa depan orang Islam secara adil? Itu okey. Itu kita kena semak. Untuk itu saya tak ada jawapan lah. Kena pergi semak dia lah kan. Siapa dia, latar dia. Dan kemudian kalau dia jadi dalam konteks undang-undang dan perlembagaan seperti Malaysia, let's say lah, kalaulah kata berlaku, siapa saya, dia bukan ada mutlak kat dia. Something happen that semua rakyat tak puas hati, anytime Yang di-Pertua Agong boleh menamatkan khidmat dia. So kita ada check and balance di dalam sistem yang kita pakai dalam negara ni. Tapi nak 2-3 hari ni apa saja politik kan, macam-macam kan, daripada tabung sampai ke AG semua jadi isu lah kan.